Sabah itu tadi. Dan seterusnya kita berlintas langsung ke Sarawak pula bersama Gracia Vicky Chua di sana. Silakan Gracia. Terima kasih Nolila di Angkas Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Sejumlah 6.8 juta ringgit nilai pampasan tanah telah dibayar kepada 79 penduduk terbabit di bahagian Limbang bagi tujuan projek Jambatan Sungai Limbang dan Sungai Bunut 2 serta projek stesen pencawang bandar Limbang dan Lawas. Majlis penyerahan cek pampasan tanah bagi projek tersebut dilakukan oleh Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan di Limbang. Projek pembinaan Jambatan Sungai Limbang dan Sungai Bunut II telah diluluskan pada Februari 2015 melibatkan keluasan tanah 17.7 hektar. Manakala bagi projek stesen pencawang Bandar Limbang melibatkan keluasan 2 hektar, manakala stesen pencawang Long Tuma Bandar Lawas melibatkan keluasan tanah 10.6 hektar. Datuk Amar Orang Tengah dalam ucapannya memberitahu kerajaan mengambil tanah untuk melaksanakan projek pembangunan infrastruktur bagi memberi kemudahan kepada penduduk. Jelasnya pembayaran pampasan itu membuktikan kerajaan tidak pernah merampas tanah rakyat namun membayar dengan adil dan munasabah. Dalam majlis itu turut diadakan penyampaian surat hak milik tanah kepada penduduk berkenaan. Lebih 19,000 pendatang asing tanpa izin, parti dan 427 orang majikan ditangkap sejak 1 Julai lepas hingga semalam selepas tempoh permohonan kad sementara e-kad yang membolehkan penggajian semula parti berakhir pada 30 Jun lepas. Ketua Pengarah Immigration Datuk Seri Mustafa Ali berkata, tangkapan tersebut dibuat dalam operasi secara besar-besaran yang dilaksanakan jabatan itu bagi menggempur parti yang tidak mempunyai e-card serta majikan yang gagal mendaftarkan mereka selepas tempoh permohonan tersebut tamat. Beliau berkata, sepanjang operasi itu, dua daripada lima sektor utama merekodkan parti yang tidak memiliki e-card tertinggi, iaitu pembinaan dan perkhidmatan. Tiga sektor lain ialah pembuatan, perladangan dan pertanian. Program e-card yang dilaksanakan sejak 15 Februari hingga 30 Jun lepas bertujuan memenuhi permintaan majikan bagi mengisi keperluan tenaga kerja dalam sektor yang dibenarkan dan kad berkenaan hanya sah sehingga 15 Februari 2018. Datuk Sri Mustafa bercakap dalam sidang media selepas merasmikan Majlis Perimpunan Berjasa bagi bulan November dan Majlis Ikrar Bebas Rasuah IBR Jabatan Immigration Sarawak di Kuching. Lafaz IBR warga Jabatan Immigration Sarawak diketuai oleh Pengarah Immigration Negeri Ken Leben dan disaksikan oleh Ketua Penolong Pengarah Unit Pemeriksaan dan Perundingan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Sarawak, Madsen Atang Acun. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng menerima kunjungan hormat daripada Ketua Pengarah Immigration Datuk Sri Mustafa Ali di Kuching hari ini. Dalam kunjungan itu turut dibincangkan isu-isu sempadan dan kerjasama pengawalan sempadan antara Kerajaan Persekutuan dan Negeri. turut disyorkan supaya kerajaan negeri dapat menambah pos kawalan imigresen di Sarawak bagi meningkatkan kawalan di pintu masuk negeri ini yang turut disambut baik dan disokong penuh oleh Ketua Menteri. Dan kali ini akan kita perbincangkan lanjut dan beberapa keutamaan mengenai penubuhan pos-pos uh, padan baru akan dilakukan. Selain daripada upgrading pos-pos padan yang ada, oleh kerana kemasukan-kemasukan pelancong yang bertambah ramai. Tambahnya lagi, jumlah pos yang akan ditubuhkan tertakluk kepada peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan dan Negeri serta keutamaan pembinaan diberikan kepada kawasan sempadan yang mempunyai ramai pelancong asing. Dato' Sri Mustafa ditemui pemberita RTM selepas mengadakan kunjungan ke atas Dato' Petinggi Abang Johari di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Temamud hari ini menerima kunjungan hormat daripada rombongan jawatan kuasa penganjur Regata Sarawak di Astana Negeri Petra Jaya Kucing. Rombongan tersebut diketuai oleh Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Negeri, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah. Kunjungan itu bagi menjemput yang di Pertua Negeri untuk menghadiri Majlis Pentupan Sarawak Regata pada 19 November ini. Sultan Brunei Sultan Hassanal Al-Bolkiah dijangka berangkat mencemaduli untuk hadir sama pada majlis penutupan itu nanti. Serau Egata yang akan berlangsung pada 10 hingga 19 November ini di tebingan kucing antaranya menyajikan pelumbaan perahu naga antarabangsa dan pelumbaan perahu panjang. Sebuah kompleks sukan baru akan dibangunkan di Petra Jaya Kuching ke arah memperkasakan lagi pembangunan sukan di Sarawak. Mengumumkan perkara tersebut, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng berkata kompleks berkenaan akan dibina di kawasan Stadium Sarawak. Jelasnya lagi, Kerajaan Sarawak akan terus komited untuk membangunkan arena sukan sejajar dengan inisiatif untuk muncul sebagai negeri kuasa besar sukan. Ke arah itu, infrastruktur sukan akan terus diberi keutamaan dengan menyediakan kemudahan bertaraf antarabangsa untuk pembangunan sukan yang lebih efisien. Data Patinggi Abang Johari berkata demikian dalam Majlis Penghargaan Atlet-Atlet Sarawak Sukan C ke-29 dan Sukan Para Asia ke-9 di Kuching. Seramai 51 atlet diraihkan dalam majlis tersebut. Pada Sukan C KL 2017 yang diadakan pada 19 hingga 30 Ogos lepas, 24 atlet Sarawak telah menyumbang 13 pingat emas, 2 pingat perak dan 14 pingat gangsa. Manakala pada sukan para ASEAN KL 2017 pula, 27 orang atlet para Sarawak telah menyumbang 10 pingat emas, 18 pingat perak dan 20 pingat gangsa. Seramai tiga atlet acara renang pada temasya Sukan C ke-29 dan Sukan Para ASEAN ke-9 menerima durian runtuh tertinggi daripada kerajaan negeri di Majlis Penghargaan Atlet-Atlet Sarawak di Kuching malam tadi. Penerima insentif tertinggi perenang sensasi Malaysia kelahiran Kuching, Wilson Sim Wee Sheng, menerima RM32,000 atas kejayaan beliau merangkul dua pingat emas, satu perak dan satu gangsa pada sukan Si Kuala Lumpur Ogos lalu. Manakala Muhammad Adib Iqbal Abdullah, atlet renang sukan para ASEAN ke-9 pada September lepas, menerima insentif kedua terbanyak berjumlah RM29,000 atas kejayaan beliau meraih dua perak dan tiga gangsa dalam acara akuatik. Seorang lagi atlet renang sukan para ASEAN, Anderson Jamba menerima RM27,000 yang menjadikan beliau penerima insentif ketiga tertinggi selepas berjaya merangkul dua emas dan satu perak. Ketiga-tiga atlet berkenaan merupakan antara 51 pemenang atlet-atlet Sarawak yang mewakili negara pada kedua-dua temasya sukan itu. Mereka berjaya memenangi 81 pingat iaitu 23 emas, 21 perak dan 37 gangsa sekaligus menyumbang kepada kejayaan Malaysia menjadi juara keseluruhan para sukan C ke-29 dan Naib Johan para sukan para ASEAN ke-9. Pemenang pingat emas masing-masing menerima insentif bernilai rm ringgit. Pingat perak RM7,000 dan RM5,000 untuk pemenang gangsa. Insentif berkenaan disampaikan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Jadi setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Peri. Silakan Nolela.